Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama saya Amna Marihah binti Abdul Hadi sebagai moderator dalam podcast kali ini. Selamat datang ke DigiSpots Podcast Sembang Digital. Hari ini kita kedatangan dua tetamu istimewa daripada Sekolah Sekolah Kebangsaan Sultan Omar Dungun. Jadi, untuk memulakan sesi podcast kita pada kali ini, mari kita berkenalan dengan tetamu kita pada hari ini. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam Pertama sekali cikgu, boleh cikgu berdua perkenalkan dulu diri dan latar belakang cikgu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, terima kasih kepada Amna. Anak anda. Amna. Amna. Anak nama Amna. Eh uh, cikgu cikgu Rosmadi bin Abdullah, guru besar uh, SK Sutauma. Dan uh, tahun ini adalah tahun ketiga. Cikgu berada di SK Sultan Omar. Sebelum ni cikgu berada di SK Kampung Nyor Paka. Dan alhamdulillah ya. ditukarkan ke sekolah yang sangat besar dengan environment dengan gurunya yang ramai dengan murid yang ramai memberi satu suntikan semangatlah kepada cikgu untuk meneruskan agenda dan legacy yang ditinggalkan oleh pengurus sekolah yang lalu. Baiklah, Cikgu pula Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya adik Amna Ah nama cikgu pula cikgu Azrin bin Zakaria. cikgu bukan daripada SK Stoma eh. cikgu pegawai penolong pegawai pendidikan daerah unit sumber dan teknologi pendidikan. Ah nama cikgu Azrin bin Zakaria. cikgu mewakili pendidikan daerah Dungun lah. Okey. Jadi cikgu Osmardin, cikgu Azrin. Ya. Yeah. Baiklah. Boleh um, boleh cikgu berdua apa tu ceritakan sejarah pengkhidmatan cikgu berdua dalam bidang pendidikan? Uh, tahun ini merupakan uh, tahun yang ke-29. Ah uh, cikgu sebagai seorang uh, guru. Oh, ah uh, sebagai, uh, uh, oh. uh, sebagai guru besar tahun yang ke-6 sebagai guru besar. Okey. Gu Cikgu Azrin pula? Okey. Ah uh, cikgu pula ni tahun yang ke-15 lah berkhidmat sebagai seorang guru. Dan apa ni kira macam uh, tempat kerja yang keenam lah cikgu a uh, Banyak. berkhidmat. Eh sebelum ni cikgu a uh, berkhidmat di Johor, Johor. di Johor Baru Oh, baiklah. Um, cikgu Osmadi, ya, ya. boleh saya tahu apakah kehebatan ataupun keunikan di sekolah Sultan Omar? Uh, untuk uh, makluman amnah, sekolah ya. kami antara sekolah yang terbesar iaitu kita memiliki uh, tujuh setakat ini 75 orang guru Wah, dan uh, murid uh, dalam 1054 dan yang uniknya sekolah kami ada kelas PPKI uh, tujuh kelas uh, kelas PPKI dan uh, alhamdulillah kita uh, mempunyai 75 orang guru dan 75 orang ini adalah guru-guru yang hebat itu yang memberi kekuatan uh, kepada sekolah kami Baiklah um, Sekarang bisa tahu dah cikgu Macam mana apa tu sekolah cikgu yang ramai tu Sampai hmm. seribu si lebih murid tu Boleh dikawal dengan sangat baik Kekuatan kita yang pertama Yang cikgu melihat tentang jatan kuasa yang kita tubuhkan uh, Diuruskan dengan baik oleh Perungkanan pentadbiran Kita ada perungkanan HEM Perungkanan KU dan juga perungkanan Pendidikan khas dan inilah uh, Yang membantu kami untuk Menguruskan sekolah yang besar itu Wah. Tak cikgu. Sebab sekolah tu memang kalau besar 1500 1000 lebih. Memang tahniah sebab dapat kawan yang eh. bagus. <laughs> Okey cikgu. Kalau saya bertahu cikgu, um, apa yang membuat cikgu Azrin cikgu Asmadi ini tertarik untuk melawati sekolah kebangsaan Bukit Gasing? Uh, apabila kita membicarakan tentang uh, sekolah digital yeah. kita perlu mencari uh, sekolah yang boleh dijadikan benchmarking untuk kita sekolah yang menjadi penanda aras sebab uh, sekolah kami baru saja dianugerahkan anugerah uh, digital uh, untuk PPKI pun uh, uh, di peringkat negeri sekolah kami adalah sekolah duta digital untuk uh, PPKI jadi kita perlu mencari uh, sebuah sekolah yang Uh, boleh menjadi rujukan kepada kita Untuk kita kembangkan uh, Projek digital Jadi apabila cikgu melihat Tentang kehebatan SK Bukit Kasing yang turut sama Dijemput baru-baru ini dalam program Digital di peringkat negeri, cikgu tertarik Dengan apa yang disampaikan oleh uh, Guru besar uh, uh, Cikgu Amir Berkaitan dengan program dan projek digital Di SK Bukit Kasing lah, itu yang Menarik minat sekolah kami untuk bawa Delegasi kami untuk melawat sekolah ah. ini. Jadi maksudnya kiranya lawatan cikgu semua ke sekolah kami ni yeah. untuk untuk apa tu mencari apa yang membuat sekolah ni mendapat duta. Ya. Yeah. macam tu. Okey, betul. Oh baiklah. Okey, so, ada enam bagi kami pula di Jabatan Pendidikan Daerah Dungun. Ya. Yeah. Okey, kedatangan kami ke sini aa, sudah pastinya lah kerana sekolah ini telah aa, mendapat anugerah emas dalam duta peringkat kebangsaan baru-baru ini. Hmm. Eh, dan aa, kami juga aa, ingin uh, sekolah daripada daerah kami di PPD Dungun uh, juga sama-sama dapat mencipta sejarah seperti sekolah ini eh sekolah uh, Bukit Gasing dan mungkin uh, uh, tahun 2025 ni hmm? mungkin SK Stoma pula boleh mendapat uh, anugerah emas <laughs> seperti SK Bukit Gasing insya dan Allah. SK Bukit Gasing insya-Allah mungkin boleh dapat anugerah uh, khas pula untuk duta pada tahun ini insya-Allah insya Okey sebab kita dah habis dua topik sebentar tadi untuk permulaan. Sekarang ni kita akan beralih kepada topik digital. Okey, Pada pandangan cikgu berdua, digital, digital dalam pembelajaran dalam kelas ni penting tak? Uh, kalau kita lihat dalam hari ini yeah. uh, uh, yang kita perlu tahu bahawa kita ada dasar pendidikan digital. Dasar pendidikan kita berteraskan kepada enam teras tu. Dan jegu melihat ada berapa dalam enam teras tu. Yang pertama sekali ialah murid fasih yeah. digital. Yang kedua adalah guru kompeten digital. Untuk menjadikan murid fasih digital, guru kompeten digital, pemimpin, guru besar mesti mempunyai peranan yang sangat penting, mempunyai wawasan untuk memastikan sekolah menjadi sekolah digital. Ya. Yeah, kalau terhadap cikgu Azim pula pendapat cikgu? Okey, uh, bagi cikgu juga di unit sumber dan teknologi pendidikan. Okey, sekarang hmm. ni setiap a uh, setiap daripada kita lah eh tidak lari daripada a uh, tools uh, digital kan? hmm. Kita ada Microsoft, kita ada Apple, kita ada Google hmm. antara gegasi digital yang terbesar kan sekarang ni. Dan kalau kita tidak manfaatkan teknologi yang ada pada sekarang ini, kita akan ketinggalan. Betul. Ha. Dan jadi hmm. Nak atau tidak kita tidak boleh larilah untuk sama-sama uh, terlibat sama-sama menggunakan dan sama-sama memanfaatkan uh, digital dalam pembelajaran maupun dalam kehidupan kita sehari-hari. Ya. Hmm. Maksudnya hmm. kiranya macam kita mengikuti aks Global yang sekarang lah. Hmm. Ya. Okay. Sebab uh, uh, saya melihat macam ni Amna. Ya. Kita sekarang ni berada dalam revolusi industri 5.0. Termasuk hmm. nanti pesaing-pesaing kita bukan dah terdiri daripada manusia saja tetapi pesaing-pesaing kita nanti adalah robot perkembangan tentang uh, artificial intelligence macam mana kalau kita masih lagi berada di takut lama keadaan yang lama konvensional kita nak kejar nak menghadapi zaman AI hari ini ya. okey memang betul pendapat cikgu sebentar tadi baiklah kau boleh tahu bagaimanakah pendidikan digital di sekolah Sultan Omar itu Alhamdulillah kita tengok setakat ni murid-murid uh, kita ramai yang tahu tentang Gemini ha, uh, tentang ChatGPT, tahu tentang uh, Copilot. Itu adalah kekuatan kita ada untuk uh, cikgu-cikgu masing-masing berlumbalah untuk memastikan cikgu-cikgu menguasai sebab murid-murid hmm. kita dah dah kuasai benda ni. Tak ha. Betul. Baiklah. Um soalan seterusnya pula cikgu. Uh, kami tahu apakah kaedah pembelajaran cikgu pem, kaedah pembelajaran yang paling cikgu os, majlis suka sebagai pengurus sekolah kita melihat bagaimana cikgu-cikgu menghasilkan bahan pengajaran lah macam ha. di sekolah kami cikgu-cikgu hasilkan rak digital Maksudnya semua keedah pengajaran dalam bentuk digital Cikgu hasilkan mengikut subjek Dan dikumpulkan dalam satu rak Rak digital Maksudnya cikgu-cikgu yang nak mengajar Kami sediakan uh, Dalam semua bilik khas Ada Android TV Ada Google TV Jadi memudahkan urusan cikgu-cikgu untuk mengajar Menggunakan bahan-bahan yang dihasilkan oleh cikgu kita Melalui rak digital itu Rak digital kalau boleh bagi kita terang macam mana di Rak digital macam contoh satu satu subjek bahasa Melayu. Yeah. Cikgu kita hasilkan. Biasa kita tengok pengajaran bahasa Melayu mungkin untuk menunjukkan kita menggunakan digital kita ambil kaedah pengajaran dalam YouTube dan sebagainya ha. di masukkan dalam Google TV kita mengajar. Tapi ni bahan itu dihasilkan secara originality oleh cikgu-cikgu kita sendiri. Oh okay. macam tu. Kak seterusnya cikgu sebab kita bercakap pasal digital di dalam pembelajaran. Yeah. Um, apakah pembelajaran kaedah pembelajaran digital di dalam kelas ni dapat meningkatkan kefahaman murid? Ya, yeah. uh, saya tengok memang sangat menariklah berbanding kalau sebab hari ni kalau tengok uh, kaedah yang perlu kita ajar kepada murid-murid kita hari ni, dia mesti berbentuk visual. Uh, murid boleh nampak tak nak kembali kepada zaman uh, sebelum ni konvensional Kita gunakan kad gambar yang gambarnya mati Tapi hari ni secara visual Murid boleh tengok direct Apa yeah. yang cikgu nak sampaikan Itu sebenarnya menarik uh, minat murid lah Termasuk dalam kelas PPKI sendiri Murid-murid yeah. lebih fokus semasa belajar Kayaknya macam kalau kita gunakan digital dalam kelas ni Lebih menarik minat murid untuk belajar lah Ya yeah, betul Okey sekali cikgu Apakah Harapan cikgu terhadap pembelajaran digital di sekolah-sekolah Malaysia khususnya sekolah cikgu sendiri? kami mengharapkanlah sekarang ini kita punya target dan juga hala tuju untuk kita ada 39 buah kelas, semua kelas ada Google TV. semua kelas ada Google TV dan harapan cikgu juga kita juga dalam usaha untuk menghasilkan Google School, yes. macam sekolah SK Bukit Gasing ni lah Kita dalam usaha dan hmm. Alhamdulillah setakat hari ni banyak sumbangan lah Yang uh, kita terima, yang terbaru anugerah digital baru ni kita dapat RM10,000 oh. uh, Kemudian kita mohon melalui wakalah majikan uh, Melalui Fisabilillah kita dapat RM5,900 pun kita akan gunakan Untuk uh, projek digital di peringkat sekolah okay. Kalau harapan Encik Azrin pula terhadap pembajaran digital di sekolah Malaysia? Okey uh, bagi cikgu a uh, Memang kita tidak dapat uh, kesampingkan uh, digital walaupun a uh, macam cikgu Rusmadi kata tadi ada di, di kalangan mereka kita yang kurang upaya kan. Ya, mereka AI seperti di SKSO saya sangat berbanggalah kerana mereka ini okay. tidak dikesampingkan. Maksudnya mereka juga terlibat dalam uh, uh, digital kan uh, dan kita sedia maklum bahawa per, apa apa tools digital yang ada ni sebenarnya dia adalah alat untuk membantu guru-guru mm -hmm. untuk menyampaikan uh, pelajaran khususnya juga kepada murid-murid yang kurang keupayaan belajar eh jadi uh, pada masa akan datang harapannya mm -hmm. uh, semua murid di Malaysia eh yeah. dan di dunia boleh mendapat ilmu uh, tanpa sebarang uh, masalah sampai tanpa sebarang halangan Eh, dengan Allah. bantuan tools-tools yang ada dengan uh, apa dengan perkembangan eh uh, kemajuan teknologi dan moden pada hari ini. Itu saja. Terima kasih pendapat Cikgu Usman tadi. Dan yang memang akhir sekali memang wajib tanya walaupun saya tahu Cikgu berdua masih belum habis lagi melawati sekolah kebangsaan Bukit Gasing ni. Tapi kalau daripada awal Cikgu mari melawat hmm. ni, berapa penilaian Cikgu daripada 1 hingga 10? Uh, bagi cikgu sendiri lah, ya. first impression bila masuk ke uh, environment, environment sekolah uh, Sebab kita nak tahu sekolah itu berkualiti ataupun tidak berkualiti Kita melihat yang pertama sekali tentang persekitaran sekolah Jadi bagi ya. cikgu, cikgu boleh bagi kalau grade 1 hingga 10, 10 cikgu bagi untuk SK Bukit Gasing Terima kasih cikgu Cikgu Hazin pula? Okey bagi cikgu pun sama, cikgu rasa daripada pemerhatian cikgu eh. Kita sebelum datang ni pun kita ada tengok dia punya okay. Facebook, ada tengok hmm. dia punya TikTok, Instagram <laughs> semua kan. Ha, memang sekolah ni terbaiklah. 10 cikgu bagi. <laughs> Terima kasih cikgu. Ah ha, baiklah. Terima kasih banyak-banyak atas perkongsian sebentar tadi. Mudah-mudahan perkongsian sebentar tadi dapat memberikan iktibar kepada kita semua. Sekian sahaja podcast kita pada kali ini. Berjumpa lagi di episod yang akan datang. Sekian sahaja. Bye.